Negeri Melaka walaupun kecil tetapi menjadi tempat tumpuan utama para pelancong daripada Singapura hinggalah kepada Perlis. Bandaraya Melaka diiktiraf oleh UNESCO dan di peringkat antarabangsa sebagai salah satu bandar warisan dunia kerana mempunyai banyak tempat-tempat bersejarah yang tinggi nilainya, di samping mempunyai campuran budaya-budaya yang menarik untuk diterokai seperti peranakan atau